Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Salam keberkatan. Uh, Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop, Kota Kinabalu Sabah Malaysia. Eh uh, bertarikh penggambaran hari ini bertarikh 19 Mac 2024. Ha uh, bersamaan dengan 3.57 PM. Okey jadi apa-apa uh, pekerjaan yang baik insyaAllah seperti mana saya berpesan pada diri saya sendiri apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah ta'ala jadi hari ini ada satu perkongsian yang saya rasa agak menarik jugalah sebab kenapa sudah tiga hari ini kereta kita tidak jumpa dia punya leaking dia tahu di mana masalah ini kereta kita try vacuum, kita try pam. Ah, yang ini keretanya adalah kereta Nissan Murano. Ah, jadi uh, apa yang mengherankan kita? Ah, kita pam tidak ada turun itu jarum. Kita test leak lah, maksudnya test leaking ini ada dua kaedah. Satu menggunakan kaedah pam, yaitu kita pamlah, jarum tidak pandai turun. Satu menggunakan kaedah vacuum. Yaitu bila kita bekum dia turun pergi daripada kosong dia turun pergi negatif. Lepas itu kita matikan lagi pump tu dia tidak akan naik pergi kosong. Maknanya dia ada leaking lah tu. Di lip seal dia. ah maknanya kalau ada kok dia ada leaking. Apa ah, mati dia akan naik balik ke nombor satu. Contoh. Ah, kita cerita sekarang di sini. Kameramen ke sini. Okey. Jadi untuk perkara yang ini ni kita mau try sini. Kameramen. Kita sudah try. Ini kereta ada dua ada dua sebab kenapa kita buat penggambaran yang satu kita sudah tiga hari mencari di manakah leaking kereta ini dan uh, nampaknya uh, semasa berada di dalam ini kereta apa di dalam ni ni dalam sistem piping, sistem condenser, jana condenser, kompresor uh, tidak leaking juga tapi bila kita isi gas Sejuk sudah sampai lima sudah. So kita memang ada servis sudah di kereta. Lima. Tapi bila besok pagi, gas itu pandai hilang. Dan kita faham, tidak ada turun itu jarum. Berjam-jam kita tunggu. Tidak ada. Ah, lepas tu kita mungkin keluar di lipsil. Ah, last last kita try vacuum. Kita vacuum pun tidak pandai naik itu jarum. Nah, kalau kita kita vacuum ni maksudnya begini, kameramen di sini. Kedua kaedah yang kita gunakan Ah, jadi kalau saya kurang, kemudian ke sini, kena lurus jarum tuh. Oke. Okay. Kaedah untuk kita vakum menggunakan vakum ada dua kaedah. Satu kita menggunakan kaedah vakum, satu menggunakan kaedah pam. Oke, okay, langkah pertama, kalau kita nampak ini 300, ini sudah masuk satu hari ini, kita kita biar dia, 100, ini nampak nih. Kalau dia tidak pandai turun ini jarum dia, mananya tidak ada bocor. Nih, tepat 300 tidak pandai bocor. Ini dari kemarin punya. Ah sampai hari ini begini-ginilah dia. Ah masa kita pasang di kereta pun begini juga dia. Ah tapi kita tidak puas hati. Ah kita bongkar ini kereta bawa keluarlah satu-satu. Ah sebab kenapa sudah dua kali saya rugi gas ini. Balik-balik tambah, balik-balik tambah. Tapi tidak juga. Kaedah kedua tadi ini pam. Waktu tadi kita buang, kita vacuum. Dia pergi kosong, betul? Kita pergi kosong ataupun di sini pun sama juga lah pergi kosong. Kita vacuum ini hanya pergi kosong. Bila kita kasih mati ini vacuum, kalau dia tiada kebocoran, ini benda akan statik di kosong saja. Tapi bila dia ada kebocoran, uh, sorry statik, dia akan statik di sini. Kalau kita pam guna ini. Tapi kalau ada kebocoran, jarum ini akan naik balik ke ke kosong ataupun ke 10. Tengoklah di mana jarum yang kita sedut. Macam jarum ini rosaklah. Uh, ini kita rosaklah, ini yang okey kita pam. Nah, kalau kita vacuum sini dia akan pasti naik daripada kosong ni. Kalau ada kebocoran lagi. Masalah dia sekarang ini kereta, kita sudah vacuum. Tidak nah, ada juga bocor, sebab vacuum tujuannya untuk kita tahu ada bocor di Lipsilka, kah, ada bocor di cooling coil kah, ada bocor di condenser kah, ada bocor di kompresor uh, kah, ada bocor di connector kah, ada bocor di coupler kah, ada bocor di hose kah, ada bocor di pressure switch kah, semua sudah kita cek Jadi ini antara kita kongsi sebab tujuannya adalah satu untuk kita memberitahu di sini bahawa bukan senang kita test leaking apabila kita test leaking tiada kebocoran tapi bila kita masuk gas ada kebocoran nah, jadi insya Allah hari ini kita berkongsi itu dan mudah-mudahan mungkin selepas ini kita sudah test uh, di luar kita masuk balik mudah-mudahan dia okelah okay tapi kita test tengok ini ini sudah satu hari 300 kita ambil kasih keluar contohnya sekarang ini ini kita tengok ini kompres, ini namanya cooling coil, ini namanya valve, ini pipe uh, sejuk, ini pipe panas. Oke, okay? kita nampak. Jadi ada juga hikmahnya di kereta dia tidak pandai dijumpa penyakit bocornya. Ah, jadi mungkin juga boleh terjadi kebocoran di mana-mana. Yang kita pernah jumpa mungkin kebocoran di cooling coil. ini kameramen mungkin ada kebocoran di cooling coil. Mungkin juga ada kebocoran di valve, sambungan, sini, o-ring. Ada juga ke mungkin kebocoran di di pipe ini ataupun pipe besar ni mungkin juga ada kebocoran di coupler di sini di, di pintir kami sebut di pintirlah ah, dia punya sini mungkin juga ada kebocoran di sini mungkin juga ada kebocoran di getah sini mungkin juga ada kebocoran di sini mungkin juga ada kebocoran di o-ring ada mungkin juga ada berlaku kebocoran di housing mungkin juga ada berlaku kebocoran di uh, sub lip seal mungkin juga ada kebocoran di Persia Swiss kita selalu jumpa di Biba, kebocoran Swiss di sini ni di dalam ni pin dia ni ada bocor mungkin juga berlaku kebocoran di kondenser ah mungkin juga berlaku kebocoran di kamera men sini ah, kebocoran di di nat ni mungkin juga boleh berlaku kebocoran di o-ring sini di bawah kamera men ah, sini. tengok ada nat di bawah ada o-ring di bawah ni turun bawah ada sini ya ah, nampak tu ah jadi kita tengok ini mungkin ada kebocoran di sini dalam ni ada o-ring Soalannya sekarang tidak ada bocor. Ha, sebab itu jarum dah turun. Ha, jadi insya Allah kita akan uh, akan kongsi uh, apakah yang terjadi dengan kereta ini. Bacaan kereta ini 5 darjah celsius. Ah. Ha? Semasa uh, kita running hidup. Tapi besok pagi dia hilang itu guys. Ha, ini ada toyol ini mengkali. Atau mungkin juga kami ada kecuaian di sana. Uh, yang mana kami terlepas pandang. Jadi untuk mengelakkan kecuaian dan kepastian yang kita rugi sudah guys dua kali. Kami mengambil keputusan kita keluarkan semua komponen-komponen ini. Nah, keluarkan komponen ini perlu buka dashboard sebenarnya. Yang ini. Calling coil. Ah, kita keluarkan komponen inilah keadaan kereta ini bila berada di dalam ini kita buka semua. Ini kereta dia ni. Nah, bayangkan ini. Nak kondenser tu duduk sini, tengok kameramen. Kondenser tu duduk sini. Oh, tengok betapa susahnya bikin aircon. Gara-gara leaking saya terpaksa kita keluarkan. Kita kondenser sini, lepas tu kompresor kita cabut. Ah, kompresor yang ini, ini Kompresor duduk di dalam sini. Nih, sempit nih, nampak? Nampak nih kameramen. Ah. Ha. Ha, ah, sempit kan. Ah, ha, nih, kena buka ini. Pipe lagi kena buka. Nah, sengsara nih. Lubang nih, nampak? Ah, ha, lubang nih. Ah, ha, nampak. Ah, ha, yang satu koiling coil pula. Kalau kita tengok di sini, ya? Kita terpaksa curi dari tepi. Ada juga yang kita bongkar masa first. Ah, ha, ini kita bongkar sini kameramen ke sini boleh? Ah, cuba kameramen tengok. Ah, ini kita terpaksa gunakan teknik kedua. Teknik kedua ni tidak digalakkan, itu curi dari siring. sebab kalau kita buat begini, housing kita tak kasih bersih. masa pos kereta ni kita dashboard ni kita buka lah. Pasal kita nak bersihkan tu housing. Kalau teknik yang curi dari tepi boleh. Cuma masalahnya housing dalam ni kita tidak dapat kasih bersih ni lubang ni. Ah, ni nampak ni. Ah, ini kita nak kasih bersihkan apa semua? Ah, perlu kena keluarkan barulah kita boleh cuci masa pos. Jadi masa kedua kereta ni sudah macam lebih 10 tahun kita try barulah kita cuba ni kita keluarkan balik tapi kita tidak buka dashboard untuk teknik kedua. Teknik ada dua Teknik pertama buka dashboard, teknik kedua hanya tarik dari siring. Cuma kelemahan dari siring ini kita tidak dapat bersihkan housing. Jadi kita tidak mau buat kerja yang tidak bersih betul. betul Jadi bila kita tengok ini kereta kita pasang cooling coil baru pun sama, tiada juga kebocoran. Kita rendam eh uh, kondenser kira juga kebocoran. Jadi insyaallah kita akan nantikan part kedua di manakah adakah kereta ini setelah melalui um, kebocoran uh, adakah ada lagi kebocoran selepas ni setelah kita masukkan kita tidak dapat sambung cuma yang pasti hari ini kita share pasal ekon, suspek masa itu adalah di suspek sejalah kameramen sini di ini host sejuk ni dia ada sambungan saya suspek dia ada kebocoran di sini nah uh, saya suspek nah uh, takut dalam pemasangan ada masalah di sini saya suspek kebocoran di sini nah uh, jadi sementara kita menantikan part 2 kita belajarlah sikit-sikit ekon Uh, apakah sebenarnya bagaimanakah permulaan itu ekon? Mungkin di, bagi mereka yang biasa buat ekon, okeylah. Bagi yang mereka ingin tahu sedikit sebanyak uh, tentang bagaimana keperjalanan ekon tu sebelum dia jadi sejuk. Okey, kita berkongsi ini ada hikmahnya juga lah dia kasih susah kami ini buka semuanya, jadi kita boleh belajar. Okey, kita tengok. Kemarin kita mulai daripada kompresor. Okey, ini kompresor. Arus akan dialirkan sini alur arus positif. Ini positif akan masuk medan magnet akan melekat dia akan pusing ini puli seperti ini ah ha, dia pusing ini ah ha, ini dia akan pusing ah ha, dia akan kompres dia akan melekat dengan ini dia serentak dengan puli ini seterusnya tekanan gas yang ditekan itu akan masuk ke kondenser gas ini tujuannya ditekan adalah untuk memampatkan bila mampatan itu bagus molekul itu mampat dengan sendirinya haba akan terhasil dan haba itulah akan dibuang di kondenser. Ah, ha, di kondenser ini haba yang berlebihan akan di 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 kompres. Ah ni, tengok. Daripada sini dia kompres, lepas tu haba yang panas nanti dia akan kasih sejuk di sirip-sirip ni. Nampak ni, sirip-sirip ni. Ini sirip dia kasih sejuk, kasih sejuk. Lepas tu dia tapis. Lepas tu habis sampai di ujung ni dia dia keluar, dia keluar sini. Dia keluar di paip ini. Ah paip panjang ni dia keluar, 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 keluar. Ah, mungkin ada yang tidak tahu macam mana perjalanannya kan. Okey, ini masuk, ini keluar. Dia keluar balik. Seterusnya lari ke waf. Ah ha, ini nampak nih. Ke waf, nampak? Ke waf ni nampak? Ke waf. Lepas tu daripada waf ni, dia akan tiup. Ah, ha, dia akan menghasilkan uh, sem semprot lah, apa, sembur. Ah, ha, daya semburan itu nanti akan terkondensasi membentuk ais. Sini akan datang ais. Sini bentuk ais, datanglah. Si blowo tadi tiup, itulah yang ke muka kita. Seterusnya, di disirip sini, dia lalu, dia lalu, dia lalu, dia lalu, dia keluar balik akan kembali sifat semula jadinya itu jadi gas. Lepas tu dia return balik sini. Ha, return balik. Dia akan jadi gas. Lepas tu dia akan tekan balik. Begitulah seterusnya dia pusing balik macam tu. Sistem ekon punya rotation lah. Mungkin ada yang tidak tahu kan. Bagi yang tahu tu diam-diam lah. Ini kita share mereka-mereka mereka yang tidak tahu. Bagaimana perjalanan ais tu. Di sini akan jadi ais. Ya. Lepas tu ada satu namanya termista. Iaitu sensei membaca suhu. Berapa suhu yang kita adjust. Di situlah dia akan dia akan bagi tahu. Okey, termister tu duduk sini. Sekejap uh, hold dulu, saya ambil tu barang. Okey, Assalamualaikum ah. kita sambung tadi. Okey. Kameramen ke sini. Ini disebut sebagai termister. Ah ha, ini termister. Kalau kita adjust sejuk kan. Ha, berapa sejuk yang kita mau, ini yang baca. Kita adjust ini kalau paling sejuk, akan dia dia beritahu berapa tebal ais akan ada di sini. Ini ais kasih place kalau tidak nampak ya. Ah ha, ni, kita kita nampak ni. Ini namanya termister, dia ada sensor sini. Kameramen rapat sikit. Sini tengok ni. Ah ha, ini sensor ni duduk sini nah. Dia baca ini berapa tebal ais. Tuh. Aa, dia sensitif dengan suhu. suhu, Ya, berapa tebal dengan suhu Dan nanti info ini dia akan begitu kalau sudah sampai suhu yang dia mau dia kasih tahu balik itu isu ataupun kalau dia pakai amplifier dia cakap sama amplifier cukup sudah. Kasih tahu lah itu isu, cut off lah itu kompresor. Ah begitu maksudnya. Dan ketika dia jadi ais, ini yang tiup blower nih. Ini tiup ah blower. Ah pada yang tahu tu, syukurlah. Pada kedai-kedai itu -kedai mungkin tahu benda ni. Tapi pada orang awam mungkin tidak tahu, tidak tahu. Jadi blower ini pula akan pusing has, eh, akan pusing di sinilah begini jadi haba dan ini yang ini jadi ais tembus ni uh, udah apa angin di sini dia akan pergi muka kita pergi uh, pergi kaki pergi di uh, cermin saja tengoklah device kita pusing di mana tapi angin yang menghasilkan angin tu ini namanya blower ah uh, yang mengukur suhu namanya termista ah uh, yang kasih menghasilkan tekanan punca segala masalah apa punca menghasilkan tekanan adalah kompresor dia akan saya tekan tu gas supaya gas tu jadi sejuk. Jadi kompresor kalau tidak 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 dimampatkan uh, apa uh, koli-koli tidak dapat menghasilkan ais kan? Tidak dapat menghasilkan ais. Okey. Jadi kena ingat tak? Lah. Ini kondenser dia ada kipas ini di belakang. Ini kipasnya contoh lah. Ini kipas dia kasih sejuk ni. Dia sedut tu udara panas tu yang kompresor tu dia menghasilkan haba dia akan buang ke belakang. Okey. Jadi sebenarnya aku tidak mau kongsi ni barang. Asyam mungkin sudah tahu semuanya, tapi bagi saya ada orang awam berulang kali yang tidak tahu. Ah, dan makanya kita kongsi saja pada yang tahu itu ah tidak apalah. Yang tidak tahu itu kita share sama-sama. Okay, jadi ini paham sudah ya? Jadi yang ini pula fungsinya kita tengok ni. Mana ini kita tengok ni nama ini namanya, namanya uh, press pre sensor. Kalau dia tiga wire pressure sensor. Kalau dia dua, ini pressure sensor. Dia pakai sensor. Dia punya fungsi ini uh, berapakah tekanan gas. Kalau dia tidak ada, -ada gas, kompresor pun tidak mau jalan. Ah, ha, gas tidak ada, dia tidak mau jalan. Ini mendetek ada gas atau tidak. Ini disebut sebagai pressure sensor. Yang ini disebut pen motor. Ini jaga buang haba ni lah pen motor. Yang ini kondenser, dia akan pecah-pecahkan molekul-molekul gas yang panas tu dibuang separuh. Yang suam-suam saya akan masuk ke vap dan seterusnya ke cooling coil. Okey, jadi kenapa saya kongsi ini sebab alang-alang saya sudah di luar begini gara-gara test leaking dah jumpa sebab sempit di kawasan ini kita kasih keluar di dalam pun sebenarnya tidak turun jarum tuh tapi insya Allah kita tes betul-betul di luar ah kita mau pastikan betul-betul tiada leaking kita buat begini ah kalau tapi yang kita tes hari itu tidaklah selama seperti inilah macam yang ini memang sedekat satu hari satu malam sudah dan kita sudah cek memang satu hari satu malam takut kalau di dalam sana satu jam dan nampak kalau anu haluskan Ah setelah kita cabut semua kemarin posisi ini dia sudah satu hari satu malam bacaannya still 300 300 psi kenapa 300 ini sudah satu hari satu malam nih kita rendam begini siap gara-gara anda puas hati dua kali kita tambah gas kita cabut nih pipe-nya di mana bocor nih jadi suspek yang bocor itu kita sudah sudah buat begini suspeknya adalah konektor di sini saya suspek ini saya suspek ya taulah lawan ini kan orang cabut ada ah, orang sudah cabut ah, ini ada ada konektor sini tapi pas satu mungkin dia halus sangat sampai satu jam dua jam kita nampak tidak turun itu jarum. Mungkin suspek itu saja. Jadi kita nantikan part 2 sekiranya kita berjaya kita akan kongsi di part 2 lagi. Sekiranya tidak ada part 2 ni kereta mananya kita tidak berjaya mendetek masalah di mana kebocoran. Walaupun kita tengok itu tidak tidak turun jarumnya. 24 jam kita sudah pam dan terpaksa kita bertungkus lumus keluarkan sebabnya kita untuk membantu customer selesaikan masalah. Kita vacuum pun sama juga. Tidak juga dia naik. Kalau kita vacuum, mati pump vacuum, dia akan naik balik kalau ada bocor. Tidak juga. Kita cek di lipsil sana. Tiara juga di lipsil kompresor. Kita cek di semua sambungan tiada. Jadi kita mau cek di mana lagi. Terpaksalah kita pening kepala. Kita ambil ini kasih keluar. Dan alang-alang sudah keluar kita share lah bagaimana perjalanan ini guys. Mungkin ada orang awam ataupun yang bukan bidang ekon. Nak sekadar uh, orang bilang sekadar informa, sekadar edukasi saja. ya. Uh, jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Yang paling penting dalam uh, dalam perkongsian ini nih, ialah saya sebagai seorang pemen. Ekon juga agak pening melihat masalah ini kereta Murano. Kenapa kalau kita pam satu jam lebih lah. Satu jam lebih tiada bocor. Waktu kita masuk gas, besok pagi hilang itu gas. Ah, kita suspek adalah coupler di sini, kameramen sini. Ah, jangan jauh betul. Ah, sini kadang-kadang di pintil ini kita boleh tekan ni. Ah, kadang-kadang bocor di sini, sudah kita letak air di sini tidak keluar, kita letak di sini pun tidak keluar. Ini contoh ni coupler lah. Contohlah. Kita ke sini dulu. Ah. Kadang-kadang dia keluar juga di kapler Ah, di sini tidak ada juga kita letak air kan. Kadang-kadang dia kita tutup begini dia tidak keluar. Rupanya bila kita tarik begini keluar balik dari sini. Ah, rupanya dia punya pintil ni masalah pintil dia. Ah, tapi tidak ada juga. Jadi kita pun jadi hairan. Ah, jadi apa yang menjadi persoalan itu kita buka, kita kasih keluar, kita sambung di luar, kita cek satu-satu. Satu malam. Alhamdulillah setelah kita sambung satu malam tidak ada juga bocor. Jadi persoalannya sekarang berjaya atau tidak setelah masuk dalam kereta ini? Allahu alam. Mudah-mudahan saya berjaya selesaikan masalah ini kereta. Sebab sudah pening ini. Ya di luar tiada bocor kau sudah kasih telanjang begini sama juga. terpaksa bawa akan dia dukun tai apa? Dukun Thailand ini. Macam mana macam mana boleh jin yang berada di sini? Kita pam tidak ada bocor, kita vacuum pun tiada bocor. Jadi di mana lagi kita mau cari masalah dia? Ah kan? Ah, jadi ini antara cabaran kita sebagai seorang ekon. Jadi hargailah mereka yang buat ekon di luar itulah. Itu yang pertama kita mencerita, cerita. Yang kedua ada hikmahnya juga lah. Kita buat bongkar begini, kita nampak dia punya susun galur ni barang. Eh dari E, dari kompresor, dari kompresor ke kondenser, kondenser ke waf, Wap ke cooling coil dan seterusnya return balik. Begitulah kerjanya sampai hari kiamat. Ha, selagi kereta itu tidak rosak lah. Ha, begitu. Jadi uh, hari ini ceritanya lebih kepada masalah dari peringkat saya saja. Tetapi dalam masa yang sama kita belajar bagaimana perjalanan test leaking ini terlalu sukar. Sebab itulah kalau kita test leaking ni jangan minta cepat minta cepat. Ah bagi masa. Sebab bukan senang kita nak test leaking semua sambungan kita kena rendam. Ini satu-satu kita rendam. Cooling coil kita rendam. Kompresor kita rendam dalam ni drum sana. Condenser ni satu biji besar begini kita rendam dalam kita pam tiada juga bocor. Kita ini pipe kita tengok satu-satu tiada juga bocor. Kita pam satu malam tidak pandai juga turun. Ah tengok. Jadi di mana kesilapnya ni barang? Di mana silapnya ni barang? Aku pun tidak tahu. Ini antara jawapan yang selalu kita tengok di TV, A misteri Nusantara. Ah, lebih kurang begitulah. Jadi, adakah terjawab persoalan ini? InsyaAllah kita nantikan di part 2. Adakah saya dapat selesop -sel -sel ni masalah? Dan di manakah punca sebenar kebocoran itu? Sedangkan kita pam tidak bocor, kita vacuum pun tidak bocor. Jadi, di mana salahnya? Allah wa'ala misawab. Kita nantikan sahaja kalau berjaya adalah itu part 2. Kalau tidak berjaya, mana tidak akan keluar itu part, part 2 dia. Ah, dia masih menjadi tanda tanya. Jadi kita doakanlah insyaallah mudah-mudahan saya dapat selesaikan masalah Murano ini. Ini antara kereta yang punya lama saya bikin ekon. Inilah kereta satu-satunya yang saya buat betul-betul mencabar. Betul-betul saya tidak jumpa dia punya leaking dan kaedah kaedah untuk cek leaking itu sudah dipenuhi. Mungkin juga orang saya pasang tidak berapa ketat masa di dalam alam alam. Sebab itulah kita cuba try nanti pasang balik setelah kita tukar semua oring-oring ini baru, kita try pasang satu kali, kita pak kita masuk gas, kita tengok macam mana. Ah, jadi kepada mereka yang di luar sekiranya anda pernah menghadapi masalah begini, kita kompres, kita pam tidak leaking, kita vacuum tidak leaking, tapi bila isi gas satu dua hari dia pernah habis gas, boleh share di ruangan komen tersebut. Kita akan nantikan part ni. Jadi kalau mungkin anda komen-komen di luar ada yang pernah menghadapi masalah ini, mungkin ada yang cakap ah, mungkin lipsil. Kalau lipsi kita vacuum dia kecut tu lipsil batang sat di sini dia kalau di vacuum dia pasti akan naik vacuum tu balik. Itu cara kita detect lipsil. Tapi alam-alam, Kau boleh komen saja. Insya Allah kita tengok macam mana. Siapa yang komennya membina kita tengok lah. Tapi kita nantikan juga part 2. Adakah saya berjaya settle masalah ini? Kebocoran yang penuh misteri. Aa, kebocoran yang penuh teka-teki. Sedangkan SOP sudah dipenuhi. Saya pun tidak tahu mau buat apa lagi. Sampai kami cabut ini semua. Kasih keluar balik. Sambung di luar. Tidak ada juga bocor. Jadi insya Allah kita akan nantikan di part yang seterusnya. Yaitu part 2. Insya Allah doakan saja supaya dipermudahkan. Untuk customer Murano ini. Ini kereta pertama sekali. yang betul-betul memberi cabaran dengan saya bab ekon punya leaking saya. Oke, okay? kita tidak tahu di mana leaking sebab semua kita sudah ikut SOP dia. Oke, okay? jadi itu saja sekadar perkongsian Murano uh, menjadi misteri. Ah itu tajuk dia nanti. Ah Murano menjadi misteri, mungkin dia tajuknya. Ah, adakah itu misteri menjadi misteri? Kita nantikan part 2 insyaallah. Oke, okay, itu saja sekiranya video ini bagus ya, bolehlah subscribe, like ataupun share. Mungkin juga Anda pengguna Murano ataupun mungkin juga Anda pengguna kereta lain. Ia masih juga menjadi misteri di bawah tujuh bengkel, empat bengkel. Uh, ah, dulu saya ada bikin Exia. Lima bengkel bikin, tidak jumpa dia punya masalah. Akhirnya saya jumpa di mana? Di kompresor, yaitu lip seal dia memang masalah, yaitu ketika vacuum saya nampak dia naik balik. itu kita memang jangkai kompresor. Tapi ini tidak, kita vacuum dia tidak naik balik. Jadi di mana salahnya? Allah alam. Oke okay, itu saja perkongsian pada hari ini insyaallah semoga dia memberi manfaat sekiranya video ini bagus jangan lupa subscribe like ataupun share Okey itu sahaja sekian Assalamualaikum thank you